Terima kasih karena menonton channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan komen. Tekan butang subscribe sekarang juga. Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, harga vaksin adalah rahasia, kata menteri. Berita sepenuhnya, Khairi Jamaluddin bersedia memberi taklimat kepada jawatan kuasa kira-kira wang negara berhubung kos setiap vaksin COVID-19 yang sudah dipersetujui untuk dibeli. Jika jawatan kuasa itu bersetuju untuk tidak mendedahkan kepada umum. Ia berikutan perundingan mengenai harga yang dibayar Malaysia kepada setiap syarikat pengeluar vaksin tertakluk kepada kerahasiaan yang dipersetujui bersama dengan pihak terbabit. Mengambil contoh tindakan seorang pemimpin Belgium yang mendedahkan harga dibayar Kesatuan Eropa kepada syarikat pengeluar vaksin, Khairi juga pengerusi bersama jawatan kuasa khas jaminan akses bekalan COVID-19 berkata pihaknya bimbang ia bakal menjejaskan perjanjian antara Malaysia dengan syarikat pengeluar. Sekian isu hangat pagi ini dan kita jumpa lagi. Bye-bye.